Selesai undian dibuat dan dikira, sekarang saya kemukakan keputusan undian iaitu seramai 52 orang ahli yang bersetuju. Tiada ahli yang tidak bersetuju. 7 ahli yang tidak hadir, seperti yang tadi juga. Bacaan kali ketiga disetujukan. Oleh kerana lebih 2/3 undi yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang.